Assalamualaikum, apa khabar semua? So, hari ini bersama-sama lagi kita di Podcast Cerita hari ini Podcast Cerita hari ini adalah episod pertama uh, Yang kita akan menjemput panel-panel um, uh, yang lebih kepada formal sikit lah So hari ini kita excited sikit sebab ini episod pertama Dan kita menjemput uh, bukan calon-calon orang Dan uh, daripada pusat uh, di bawah Jabatan Hari Pelajar dan alumni. Okay, uh, kali ini kita bagi hint sikit lah. Masa kita di sekolah-sekolah dulu kita murid-murid kalau dia ada macam masalah sikit so cikgu-cikgu akan hantar ke kaunselor uh, kan. So kali ni uh, dia punya special tu kita jemput pusat sejahtera uh, UMPSA untuk memperkenalkan dan lebih um, kita lebih mengenali dengan lebih mendalam lah uh, apa peranan dan Uh, uh, pusat uh, apa yang berkaitan dengan pusat sejahtera di UMPSA. Okey, ringkasanlah kita cerita sikit ringkasan hari ini. Kita akan lebih mengenali dengan lebih dekat apa peranan uh, untuk dan bagaimana uh, warga UMP tak kira pelajar ke staf untuk mendapatkan perkhidmatan uh, di pusat sejahtera So hari ini kita uh, menjemput Puan Farida binti Muhammad Ali uh, selaku pengarah uh, pengarah pusat sejahtera UMPSA untuk um menceritakan sikitlah berkaitan dengan Pusat Sejahtera. So, selamat datang Puan. Okey, sebagai pembuka lah saya boleh Puan cerita sikit bagaimana peranan Pusat Sejahtera hmm. ni dalam membantu warga UMPSA ni. Okey, terima kasih Yana selaku moderator. Hmm. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, uh, seperti yang telah diterangkan uh, oleh uh, Puan Yana eh, tadi berkaitan dengan Pusat Sejahtera um, Sebelum ni, okey, uh, saya nak cerita sikit lah. Sebelum ni, uh, mungkin orang akan tertanya-tanya uh, apa beza pusat sejahtera dengan pusat kaunseling. Kan? Ya, Tapi betul. sebenarnya tak ada beza. Hmm. Cuma uh, dekat UMPSA ni, kita branding kan pusat sejahtera tu uh, berbanding dengan pusat kaunseling sebab kita nak menunjukkan bahawa Uh, fokus kita adalah untuk kesejahteraan mm -hmm. kan uh, jadi bila cakap pasal peranan uh, saya nak tanya sikit yanalah mm -hmm. masih sekolah dulu mm -hmm. ataupun uh, masa belajar dekat EU kan mm -hmm. pernah jumpa kaunselor tak saya tak pernah ha, uh, secara kan, jujur kan, saya tak pernah ha, Okay, jadi kat situ sebenarnya uh, inilah yang kita nak nak nyatakan kepada semua mm -hmm. uh, semualah eh mm -hmm. tak kisahlah tak kisahlah dekat apa ni uh, universiti ke kat sekolah mm -hmm. ke ataupun di kalangan masyarakat kan mm -hmm. uh, peranan ataupun ah uh, kefungsian ah uh, tu sendiri eh mm -hmm. Okay, kalau dekat UMPSA ni kita tahu uh, pusat sejahtera ni dia terdiri daripada Dia punya orang kata apa uh, Mereka yang berada dalam pusat sejahtera tu adalah Kaunselor-kaunselor mm -hmm. Ataupun uh, Apa ni Dari segi kami punya um, Apa uh, Skim kita kan mm -hmm. Kita dikenali sebagai pegawai psikologi yeah. uh, Dia sama mm -hmm. je sebenarnya Kaunselor ke uh, pegawai psikologi sama mm -hmm. Orang uh, Bidang kaunseling tu sendiri mm -hmm. Okay Jadi peranan uh, Pusat sejahtera ni sebenarnya adalah Lebih kepada Kita nak Memberikan perkhidmatan Dalam bentuk sama ada sesi itu secara uh, sesi counseling individu, mm -hmm. sesi kesesi uh, counseling uh, kelompok, mm -hmm. dan juga kita juga uh, ada uh, menyediakan pelbagai bentuk latihan, uh, perkongsian ilmu dan sebagainya lah kepada uh, apa ni warga UMPSA, mm -hmm. staff ke, student ke, mahu pun. Mm -hmm kami juga uh, terlibat dalam uh, membantu ataupun turun padang ke masyarakatlah mm -hmm. uh, jadi uh, peranan pusat sejahtera kat sini sebenarnya lebih kepada kita panggil sebagai support system sistem mm. sokongan mm -hmm. uh, mm. kan kalau dekat sekolah kaunselor ni kita tahu uh, biasanya uh, dia macam satu ni lah kan orang kata uh, ka, bila ada masalah kaunseling mm -hmm. kan mm -hmm. ada masalah kaunseling seolah macam kalau tengok tu dia satu benda yang bagi saya sebenarnya kita kena betulkan lah mm -hmm. okay tak semestinya uh, kalau siapa jumpa kaunselor tu Uh, dia bermasalah. Hmm. Uh, sebab hakikatnya masalah tu semua orang ada nak. Betul betul. Kan? Hmm. Ha, kaunselor sendiri pun, manusia yeah. pun ada masalah <laughs> kan. Betul uh -huh. uh, Tapi kita nak highlightkan dari segi peranan pusat sejahtera uh -huh. sebenarnya lebih kepada menyokong uh, kesejahteraan. Uh -huh. uh, sama ada uh, staff kita uh -huh. ataupun pelajar kita mahupun uh -huh. uh, masyarakat sekeliling. Uh -huh. uh. Okay. Mungkin uh, ada yang malu-malu Malu-malu mm -hmm. nak pergi Dia ada masalah Dia tak boleh nak simpan mm -hmm, kan? Tapi dia tak tahu Macam mana mm -hmm. uh, Nak nak berjumpa mm -hmm. Dengan uh, Psikologi ni Boleh Puan okay. cerita sikit lah mm -hmm. Alright <coughs> Untuk uh, pelajar kita eh, mm -hmm. uh, Ataupun staff kita uh, Di UMPSA uh, ni Uh, sebenarnya um, kami ada beberapa cara lah, eh ataupun medium untuk uh -huh. uh, mereka datang mendapatkan permitan. Uh -huh. Okey sama ada uh, mereka boleh uh, kita ada uh, dalam sistem kita uh -huh. uh, di dalam IMS tu sendiri yang mereka boleh uh, buat booking. Oh, ah, uh, Maknanya okay. ini especially untuk kaunselor pelajar lah mm -hmm. kan? okay. Jadi mereka boleh booking uh, apa ni masa dengan dengan kaunselor mm -hmm. Dan uh, boleh berhubung kemudian lah okay. And then yang kedua sebenarnya selain daripada booking tu mm -hmm. uh, Mereka juga boleh uh, datang walk in lah mm -hmm. uh, okay. Datang walk in ke, ke Pusat Sejahtera mm -hmm. uh, Kita menyediakan perkhidmatan kaunseling ni Untuk dua-dua kampus Okey. Ah uh, maksudnya kampus Pekan ada, hmm. kampus uh, Gambang pun ada. Hmm. okay. Dan dalam masa yang sama juga sebenarnya uh, kalaulah kata uh, tak tahu nak cari macam mana dekat IMS, uh, nak walk in tak tahu tempat kan. Hmm. Uh, kita juga apa ni uh, menerima kalau pelajar-pelajar ni nak uh, berhubung lah maknanya call hmm. kan, WhatsApp ke dan sebagainya untuk uh, berjumpa dengan kaunselor. Mm -hmm. Cuma eh Yana, mm -hmm. uh, memandangkan uh, ini first time eh, first time dalam uh, podcast cerita hari mm -hmm. ini ni uh, saya nak cerita juga nak nak, nak bagi tahulah eh. Mm -hmm. Okey. Uh, kita harapkan sebenarnya uh, dalam uh, sesi kaunseling ni uh, sebelum Covid berlaku memang kaunseling harus di, dilaksanakan secara bersemuka hmm. okey tetapi hmm. uh, setelah covid melanda hmm. kita uh, banyak kita punya lifestyle pun berubah betul okey hmm. termasuk juga dalam perkhidmatan kaunseling di mana uh, pelajar boleh juga menjalankan sesi secara uh, online hmm. maksudnya uh, mereka boleh request kepada kaunselor kalau katalah mereka tak nak datang mm -hmm. kan Tapi kita boleh buat secara online mm -hmm. Tetapi Dia ada tapi juga <laughs> kan aa, Untuk sesi pertama mm. Pelajar kena datang mm. mana secara fizikal Kali pertama kena datang mm. aa, Sebab sesi pertama eh, sebenarnya sangat penting mm. Dalam sesi pertama lah biasanya Selain daripada kita ada prosedur, kita ada prosedur eh, kita mm -hmm. ada prosedur perkhidmatan kaunseling. Mm -hmm. Jadi uh, adalah beberapa uh, form yang kena isi dan sebagainya kan. Yeah. Yang tu kita memerlukan secara fizikal eh mm -hmm. klien tu datang. Mm -hmm. Dan uh, selepas itu bolehlah dicadangkan sekiranya uh, mereka rasa mereka mungkin tak apa sihat ke hmm. ataupun mereka rasa ada sus, ada kesukaran nak datang kan mm -hmm. boleh request mm -hmm. ah, secara online mm -hmm. ah, tapi kita galakkan sebenarnya eh mm -hmm. kita galakkan sebenarnya klien datang secara fizikal mm -hmm. sebab dia lain tau Yana Betul, ah, ya? kan mm -hmm. bila kita jumpa dalam bentuk online mm -hmm. ni kita hanya nampak wajah mm -hmm. kan tapi sebenarnya dalam kaunseling mm -mm. kita bukan hanya melihat uh, wajah mm. Ah dalam dalam kaunseling ni kita perhati semua. Mm. Ah mm. jangan contohlah macam Yana sekarang ni kan. Ha. <laughs> <laughs> jangan <laughs> depos pula <laughs> eh. ah sebab ni bukan sesi kaunseling <laughs> eh. <laughs> ah apa ni sebenarnya uh, kita juga memerhatikan dari segi uh, non verbal. Mm contohnya aa, uh, contohnya mm. mungkin cara kita duduk mm. aa, mungkin cara mata kita eye yeah. contact kita mm. kan aa, mungkin aa, suara kita mm. kan bergetar tak bergetar mm. aa, jadi benda-benda tu sebenarnya kalau kita buat dalam bentuk fizikal mm -mm. Uh, kita lebih nampak betul lebih uh, jelas lebih ya? jelas mm -hmm. kalau online ni kita tahulah kan sekarang mm -hmm. ni kan bila online kita hanya nampak muka mm -hmm. kita tak tahu tak tahu uh, apa namanya mungkin dekat dekat bahagian kaki mm -hmm. tu menggigil -gigil uh. ke apa kan kita mm -hmm. tak tak nampak uh, jadi mm -hmm. uh, kita menggalakkan eh kami menggalakkan uh, Klien untuk datang secara fizikal mm -hmm. tapi dia ada option mm -hmm. uh, dan lagi satu senangnya banyak juga pelajar kita eh mm -hmm. uh, dia suka hantar WhatsApp Oh, ah. mungkin segan ya. Eh? Ah, mungkin mm -hmm. okay segan, mungkin takut, ah, takut. kan. Ah. Dan kadang-kadang dia takut kena judge kan. Mm. Ah. Okey, jadi uh, apa namanya ni untuk WhatsApp ni, mm -hmm. biasanya lebih kepada permulaan sahaja. Ah. ah permulaan okay. maksudnya kita nak mendekati klien ataupun klien nak mendekati yeah. kita, hmm. kita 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 benarkan. <laughs> tapi kalau untuk terus berterusan menghantar WhatsApp mm -hmm. tapi tak ada fizikal mm -hmm itu saya tak galakkan sebenarnya hmm. uh, sebab itu dah, dah tak kira formal lah hmm. uh, kan betul uh. lah uh, okey point um, kita tanya sikit lah bagaimana hmm. uh, Pusat Sejahtera hmm. menangani stigma uh, tentang kaunseling ni nak-nak di hmm. kalangan pelajar hmm, macam mana tu okey hmm. bila cakap pasal stigma, nah, stigma. Eh. <laughs> ah, tadi first tadi pun sebenarnya bila Yana kata ah. masalah Yeah, kan yeah. ah, sing ah, kan betul -betul ah testima ah. <laughs> kan. Jadi uh, bagi saya sebenarnya sangat mudah. Mm -hmm. uh, kami kalau ikutkan semua pegawai kita mm -hmm. kami berdaftar dengan lembaga kaunselor. Mm -hmm. Okey, jadi kami semua memang ada lesen kami sendiri. Mm -hmm. Lesen profesionalisme kami. Mm -hmm. Jadi dari segi isu uh, risau kalau bocor, yeah. dia ada juga tahu eh mm -hmm. sebenarnya a uh, benda ni um, bukan kita nak buka aib mana-mana mm -hmm. tetapi sering kali ataupun acak kali kami dengar keluhan ataupun uh, komen daripada para pelajar kita mm -hmm. uh, bila kita kata uh, kenapa you tak jumpa kaunselor mm -hmm. uh, mungkin mereka ada past experience mm -hmm. uh, maksud saya mm -hmm. mungkin dekat sekolah dulu ke kan which yeah. is dia kata saya tak percaya dekat kaunselor mm -hmm. sebab dulu dia kata cerita saya satu sekolah tahu mm -hmm. uh, jadi saya nak perbetulkan mm -hmm. bahawa uh, bila kita nak orang kata apa kaunselor ni manusia, Betul. tetapi sebab kami ni uh -huh. ada kami punya akta, uh -huh. akta kaunselor dan kita ada kita punya profesionalisme. Uh -huh. So dari segi isu confidential, uh -huh. dari segi isu penerimaan tanpa syarat, uh -huh. semua tu memang sepatutnya kena sebati dengan uh, jiwa seorang kaunselor. Yeah. Uh -huh. uh, jadi saya, saya bercakap bagi saya, uh, kalau nak kata stigma, memang saya tak nafikan. Uh -huh. Sampai sekarang, walaupun sebenarnya untuk pengetahuan Yana dan juga mm -hmm. semua eh Counselling mm -hmm. di Malaysia ni sebenarnya dah lama. Mm -hmm. Dia bukan baru macam uh, keluar lepas covid ke mm -hmm. kan? Mm -hmm. Tak. Betul. Daripada tahun uh, tak saya tahu 80-an lagi sebenarnya. Counselling mm. ni dah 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 wujud. Mm -hmm. uh, tapi sampai sekarang dia masih lagi ada uh, stigma. Okey, siapa jumpa counsellor bermasalah seolah-olah mm -hmm. sangat bangga kalau aku tak pernah tak jumpa pernah kaunselor. Ah uh, kan seolah macam aku tak ada masalah. Ah mm -hmm. uh, jadi bagi saya sebenarnya um, kami punya profession ataupun tugas kami dekat UMPSA ni mm -hmm. kami bukan menyelesaikan masalah tapi kami membantu ya yeah. ah, mm -hmm. sebab tak semua orang ya eh, Yana mm -hmm. tak semua orang dia rela dan suci hati mm -hmm. nak menadah telinga dengar cerita orang. betul betul, ah, betul. sebab kadang-kadang ada orang kalau dia tak profesional mm -hmm. Contoh eh uh -huh. Kita kawan uh -huh. Okey saya cerita kat Yana uh -huh. Tapi Yana ni mungkin sebab uh, Rasa macam Oh serabut aku <laughs> Kan uh -huh. ha, Masalah aku pun ada kan uh -huh. ha, Jadi kita tak nak kena judge uh -huh. ha, Dan kami sebagai pegawai psikologi uh -huh. Kami memang dididik Untuk tidak judgement Kepada Klien uh, uh -huh. Sebab tu kita ada istilah Penerimaan tanpa syarat yeah. Siapa pun anda uh -huh. Kan waima apa ni orang jahat banduan sekalipun mm -hmm. kami tak judge you kerana kami punya hasrat nak tolong you. Mm -hmm. Ah tapi kita bukannya seolah kalau kita nak tolong tu Maknanya kita sokong dia tak. Mm -hmm. Tapi kita nak at least macam kalau pelajar UMPSA SA mm -hmm. ni eh mm -hmm. uh, kita tak kisah you uh, apa ni budak uh, yang uh, tak excellence. Mm -hmm. Kita tak kita tak tak kisah kalau budak tu uh, ataupun pelajar tu uh, ada uh, apa kata? Being diagnose ada penyakit mental ke mm -hmm. kan ataupun whatever mungkin ada uh, HIV dan sebagainya mungkin mm -hmm. okey. Kami tak judge. Sebab tugas kami adalah lebih kepada saya cakap awal tadi mm -hmm. support system. Ya. Ah mm -hmm. kita nak membantu survival anda. Sama ada tak kisahlah. Mungkin saya bias sikit hari ni sebab saya nampak cakap pasal student eh. Mm -hmm. Tapi kita nak cakap pasal staff pun sama. Mm -hmm. Okay Okey. Kami punya peranan lebih kepada kalau stigma staff ni pula eh. Uh -huh. Dia takut nanti oh, kalau apa yang saya cerita ni sampai kat bawah saya. Uh -huh. ah, uh -huh. Jangan risau. Uh -huh. Sebab biasanya masa sesi pertama uh -huh. anda akan diberi satu borang yang uh -huh. kita panggil sebagai inform consent. Uh -huh. Dalam tu memang kita nyatakan uh -huh. apa jua perbualan kita uh -huh. benda tu adalah Uh, rahsia ataupun sulit kecuali mm -hmm. uh, kami kena ada juga Diana kecuali mm -hmm. uh, a okay? uh, kecuali mm -hmm. kalau dia mengancam mm -hmm. uh, sama ada klien tu sendiri mm -hmm. ataupun mengancam saya sebagai kaunselor mm -hmm. uh, jadi so jangan risau eh jangan risau mm -hmm. um tak berhaya Kaunseling <laughs> <laughs> uh, <laughs> counseling bukan untuk yang bermasalah kaunseling untuk semua mm -hmm. ha, okay. okay, sikit lah kita mm -hmm. minta apa harapan uh, Puan lah mm -hmm. uh, dalam, dengan pusat sejahtera ni uh, untuk pelajar dan warga UMPSA Okay, um, kalau cakap pasal harapan eh uh, sebenarnya memang besar harapan saya mm -hmm. kan apatah lagi kami ni sebenarnya baru lagi 3 tahun bergelar pusat mm -hmm. Ah, sebelum ni tak ada pusat kan. ah, tak tahu pusat kat mana kan. Ah, okay. Jadi ah, tiga tahun kami bergelar pusat sejahtera. Ah, saya mengharapkan ah, orang kata apa perkhidmatan kami ni ah, menjangkau kepada semua hmm. Ah, okay, Bukan hanya tertumpu kepada setengah-setengah uh, -setengah, ah, Orang kata apa Pihak eh yeah. uh, Jadi Saya harapkan uh, Apa ni mudah-mudahan uh -huh. uh, Semua warga UMPSA Tak kisahlah pelajar ke uh -huh. Staff ke Pengurusan ke uh -huh. Menerima kehadiran kami uh -huh. Dan uh, Orang kata apa Menggunakan Perkhidmatan kami Secara Yang terbaik uh -huh. uh, Dan kami juga Mengharapkan sokongan lah Daripada semua uh -huh. Especially Daripada pihak pengurusan sendiri uh -huh. Agar uh, Pusat sejahtera ini Boleh Uh, berdiri teguh okey mm -hmm. dalam uh, konteks menjadi uh, support system yang terbaik especially mm -hmm. di UMPSA. Mm -hmm. uh. Okey untuk akhir sekali lah mungkin pun ada sedikit kata-kata. Okey. Okey. Itulah saya kalau dah tak bercakap tak boleh berhenti ya eh? <laughs> Okay <laughs> jadi saya harapkan sebenarnya <laughs> uh, Apa ni dan saya nak uh, Yang kata apa di kesempatan inilah Saya nak ucapkan terima kasih lagi sekali Sebab menjemput Pusat Sejahtera Selaku mm -hmm. the first one yeah, eh? uh, Dalam uh, apa ni, podcast cerita hari, hari ini, ini yeah. Okay And then uh, di kesempatan ni sebenarnya Yana kebetulan mm -hmm. sebab ni baru awal tahun mm -hmm. Okay uh, Saya ada beberapa benda lah yang saya nak kongsikan Yang pertama Uh, insyaallah uh, pusat sejahtera sendiri pun kita akan buat podcast. Mm -hmm. okay. So podcast kita uh, kalau kalau Jepa dia punya podcast dia borak sini habis sini kan. Mm -hmm. uh, kalau kami uh, sebab kita ni kan uh, jiwa sikit kan. Mm -hmm. uh, jadi kami uh, lebih kepada podcast kami kita panggil hati ke hati H2H okay. Jadi insyaallah kita akan um, lebih lebih detail lah bercerita tentang uh, apa namanya isu-isu yang yang sering kami kami jumpalah dalam sesi kaunseling mm -hmm. kami. Okey dan yang kedua, insya-Allah mm -hmm. okey, doakan sama-sama kami akan ada aa, pada bulan 5 nanti mm -hmm. sempena aa, bulan kesedaran aa, kesihatan mental. Mm -hmm. Okey, kita akan ada satu teater. Okey, yang kami julung-julung kalinya lah Pusat Sejahtera bergabung dengan aa, apa namanya kelab teater pelajar dan juga Uh, pusat sukan dan kebudayaan kita akan ada satu teater yang kita jangkakan tajuknya yang setakat ini eh uh -huh. uh, adalah aku skizo. Uh, jadi saya mengharapkan uh, semua pihak terutamanya uh, warga UMPSA sama-samalah menyokong dan uh, orang kata sentiasa uh, orang kata apa uh, mengikuti program-program uh, yang kami jalankan mm. insya-Allah. Okey insya-Allah amin. Mm. Okey terima kasih kepada Puan Farida binti Muhammad Ali, pengarah Pusat Sejahtera kerana sudi datang ke podcast kita pada hari inilah dan diharapkan um, warga UNPSA dapat mengambil langkah um, yang pertama untuk kesejahteraan diri mental dan emosi. Okey. Okey jangan lupa subscribe, uh, share uh, podcast kita cerita hari ini. Uh, jumpa lagi di hari-hari yang lain. Hari akan datang. Okey bye. Assalamualaikum. Aleykümselam ve rahmetullah.